到达了缆车的地方，是马来西亚纪录最长的跨度单缆车。因为下雨天就坐这个巴士进去。From Algeria. Okay. From Algeria. Okay. Nice to meet you. Nice to meet you. Thank you. Buy 票准备进去塔缆车。是老高。那边的小动物园也是有包在门票里面，只是下雨就没过去。这个也是包在门票里面。对，在我们那，对，是你，是你 ，boss。
dia USA. Ya. Tengah dulu awal dulu USA. Lepas tu dia tukar pergi ke Korea sekejap. Dia banyak sangat lah. Dia banyak sangat ni dia tukar-tukar. 这里就是包船一个船 RM300. Okey, hai, selamat pagi semua. Sebelum kita buat jalan naik kita hari ni, saya nak tengok satu benda dulu. Okey, tengok bukit yang tinggi tu. Okay, bentuk dia ada sikit tak macam rupa King Kong? Ada. King Kong. Kita panggil bukit King Kong kat dia. Ada kan dia macam tu kan? Dia membuka. Buka betul. Buka King Kong. Buka King Kong. Okey, sekarang ni kita buat kita ikut jalan laut dulu dan terus kita pergi ke Killeen Joe Forest Park ya. Dia buat macam Hollywood sign tu. Kita berhenti ambil gambar dulu. Okey. Okay. Selepas tu kita masuk ke Sungai Killeen dan terus kita pergi ke Gua Kelawar. Gua Kelawar. Oi, nampak sini. Kelawar semua mana ya? Oh, ini no, kita kena jalan ke Kim sana. Pempu. Pempu Tong. Oh. Pempu Tong. 30 minit saja. Oh, 30 minit sampai Thailand. Okay, ada pulau kanan dengan kiri, bukit yang tengah-tengah ni yang besar. Tung-tung-tung juga UFO tau. Muka ada orang tengah tidur, perempuan. Kita pakai you punya imagination lah. Right. Ni lah, wo zhebian kan juga tau. Mana tak dalam dan nanti bila pukul 2 okey pukul 2 dia pasang. Saya kena hati-hati sebab bunga tinggi. Bunga saya banyak. Ada satu bot lagi. Okey, tanya. Dengan sepi ya. Halo. Okey. Boleh tengok air pasal apa ni? Dia naik sampai sini. Dia penting. Okey. Kita macam berapa? Wah, hold on.